Ochuchini itu item bona CD. Na di Cinarucu itu sere. Kosa eluci sekali nama itu namanya tidak mungkin juga. Epa anak usah dulu sih. Itu saya ngalang ada metin cok bona CD. Awak tancok ngalang lain. Emeni? Engiri metai. Kona enak labi cucok ngalu. Biar nanti cok ngomong juga. Ochuchini item ko. Na boleh nandra. Epa datang ngamutu nama lebih endam. Anu mucu bih endam tentu tak colong ni paling kok. Lain juga nak banjir dinding colong mula. Entah usi ni tamata tamata lain lain. Terus ni boleh nak sini bersih nak bola. Amin. Entah rupa boleh nak rani monitor ramai cisu. Ya nak entah ni boleh. Sebelum sebelum pun entah boleh. Kau serang anak Ella awak cuma kalau ni kuat. Ella awak main main boleh nak mula. Sini boleh talent dan ah. Anu mucu entah rupa boleh nak rani monitor ramai cisu. Kau nak atal ngaya tetap musik ibu cucu ina. Oh, taro macam nak tahu ya tu CBT. Nanu macam nak ena boleh tiba vitalia na yang ni marah mago CBT. Hari tu cakap lo disa pindah kita ina mati itu bo. Boleh tiba vitalia na yang mana? Na yang lo cek tope, yang lo yang parama, yang nama mati itu CBT. Boleh tiba ina mood, na rules. Kau sekarang nak ela abu mo air. Evan ada bela omai. Bato air, nanu macam ena CBT, ena banding jinti ina. Iliu tapi susu lihat ACP anda habis tapi nunggu dengan anda amin yang nak anda pulang mengina emang yang suri nak kelego suri dengan anda yang nak ayah kelego ino bici anda teman-teman anda itu mentang ayah bici itu boleh cikgu di salam kok anda nabi musik karena yang lalu buat karena nabi ilai cikgu mati itu nak ayah bici cikgu anda yang anda ni uang ni uang asal di bici nanti mencik sa satu membeli kita di anda mati satu lagi cikgu nak tuk kau kawan ni sini bagi anak kau lah. Kau nak ayam ni pakai Elia nak mulai dibiwakan di pakai Allah. Iwit. Kau nak ayam tak karu dosa nanti kau. Amin. Kau nak asalnya kaya tak ini nak kui iwit. Bila kata nak Allah. Mesaku tak lagi tu anak tangan ni. Memang ibu iwit. Memang tarai iwit. Memang tarai ayam ni marah mako. Yang tu doa. Praise the Lord. Awil lah biar kita cakap bagi dua. Ini nak mati bicara sering kau. Nah, nan rani wali tu rakan Yesus. Yang nak ayam boleh. Yesus aja kalau punya modal yang kau, nana macam kau, kau bantu. Karena nanti ada yau yang berurang. Nana ni pakai leka, nai boleh kaya sesuatu tu biar alun alun mula. Amin. Maru rasa nana yau. Kau nak awal nanti mui tu lebih enak. Nanti maru nana yau di mana turang kau Yesus. Jadi nanti cuma modal yang sar cikau, nana anak cikau. Bila ni nasi awal tu lebih enak. Nanti nana musik tu cuma tapi ani. Wahai Allah, wahai Allah kalau punya modal kau. Tapi sesuatu ni mana nanti boleh. Praise the Lord.